Hi, welcome back to my channel. So hari ni saya nak masak nasi goreng menggunakan bahagian ayam yang ini ayam KFC lah yang ayah saya beli tadi, and saya akan masak nasi goreng pelanta. See, we only use pelanta and 2 eggs. Nanti saya ambil telur. Saya guna 2 ulas bawang putih. Tak macam mana? Kau terbang bawang aku. Okay, after that, kopek dia kena collect. Kita sunat dia. Apalah dia, dia nak ikut kawan dia. Hati-hati ya tangan. Okay. So sekarang kita boleh start menggoreng. Kita boleh masukkan pelanta kita. Boom. Sekejap ya, saya ambil suju. Ini pisau. Saya akan masukkan ke dalam ni bagi dia macam panas-panas neraka dulu. Okay, lepas tu, what you gonna do is just open this and you will cut it about this half. Okay. Tiba speaking, padahal tak pandai pun. Kita masukkan dia. Haa, sakit tu. Kalau boleh pelanta ni masukkan lebih je. Okay, see. Dia mula panas. Eh, masukkan lebih lagi. Ah. Sekejap ya, nak ambil senduk. Eh, senduk pula. Okay. Pasal. Oh, cing. Yes, look at that. Kita tunggu sampai pelanta tercair sepenuhnya. Kita masukkan bawang putih. Untuk resipi ni, I tak akan guna bawang merah, bawang bakor, apa-apa bawang. I guna bawang putih sahaja. Ini bawang putih. Resipi ni sangat simple ya. Korang boleh letak hot dog, korang boleh letak ayam yang telah digoreng semalam ke, or ayam yang telah digoreng sekarang, or whatever. Terus korang kacau. And then, korang masukkan telur. Saya masuk 2 biji. Saya guna senduk nasi. Tak boleh je. Pisau. Telur ni, kita dah cuci ya. Okay, saya masuk 2 biji. Oh, dia terkena tangan pula. Saya masuk lagi. One more egg. Okay, and then I kacau. I slowkan api ya. Kacau telur kuning ni sekarang. Kacau. Okay, and then kita tunggu. Kalau rasa pelanta ni sebenarnya dia kena lebih. Sebab I tengok resipi orang ni kena lebih tau. So, masukkan lebih sedikit. Okay. And tunggu je. So, sekarang ni I dah pecah-pecahkan isi ayam tu. Dia masuk tadi ya. I masuk dengan tulang yang ada kulit tu sekali. Sebab malas nak kukus. So, kita masuk. Kan isi. Okay. Kita boleh masukkan nasi. Senang je masak nasi goreng ni. Tak susah pun. Susah tu kau yang malas nak bergerak. Kau pun sama. Pada remaja di luar sana, tak kira perempuan ataupun Lelaki, tolonglah. Jangan malas kat dapur tu. Aku bukan mention kau lah.
Aku tempelin, kau guna kuali ini nanti ada juga aku nanti. Tengok kali dia hebat kan. Okay. Oh, I lupa nak add cili tapi tak apa dia kan. So next, saya akan masukkan lagi putih Sarawak. Sarawak. I guna sikit je. Nanti kalau banyak sangat dia jadi lain pula. And then I masukkan seasoning, Maggi seasoning. Apa-apa je. I masukkan dalam satu sudu kecil. Anggaran dalam satu sudu kecil. And then masukkan. Okay, masukkan secukup rasa dalam 2 sudu kecil. Okay, and now pecah. Oh, bodoh. Okay, and now kita letak dalam tunggu. Dah siap. Sekarang kita boleh makan. Mari kita apa? Makan dan rasa. Makan dan rasa tak sama itu. Makan ni. Okeylah, sama je lah. Mari kita makan. Mana? What? I don't know what food is this, but this is really good. Apa pula aku tak tahu. Ni asyik goreng lah. Okay, I hope korang boleh try resipi yang simple ni. And jangan lupa like, comment and subscribe. Bye.